melintas langsung dari Sabah, Sarawak dan Pulau Pinang mengisi paparan petang ini. Saya Atika Naim, terus setia sejam bersama Berita Wilayah. Program Jualan Murah Keluarga Malaysia JMKM yang bermula pada pertengahan Ogos lepas di seluruh negara berjaya mencatatkan nilai jualan lebih 25.80 juta ringgit setakat ini. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Rosul Wahid berkata, program yang melibatkan 5 kementerian itu sehingga kini juga merekodkan sebanyak 1.04 juta pengunjung. Kita di kementerian KPHCP hampir 100% telah laksanakan program ini. Sesungguhnya program ini memberi ruang, peluang dan kesempatan kepada rakyat terutamanya B40 untuk mendapat barang bekalan pada harga yang begitu murah. Contohnya macam hari ini, ayam dijual dengan harga RM5 sekilo. RM5 sekilo. Padahal ayam hari ini harganya lebih kurang RM8 atau lebih sekilo. Beliau bercakap kepada pemberita selepas meninjau program JMKM di IKI Mart di Kampung Beladau Kepong. Dalam perkembangan lain, Datuk Rosul berkata bagi mengelak gangguan bekalan makanan di lokasi banjir, badan bukan kerajaan NGO atau individu yang ingin menghulurkan bantuan kepada penduduk terjejas dinasihat mendapatkan stok dari negeri atau kawasan yang tidak terlibat bencana itu. Jika berlaku banjir, sesiapa yang orang yang budiman yang nak hantar bantuan banjir ke kawasan kata Terengganu, maka dapatkan barang tersebut di luar Terengganu. Okey, jangan beli dalam rangkaian ataupun bekalan tempat kita, takut berlaku kekurangan. Itu yang pertama. Yang kedua, kita minta juga siapa-siapa yang budiman yang berhati baik untuk nak membantu ni, untuk isi barang bantuan tersebut, produk tersebut, kita minta sesungguh supaya dapatkan produk tempatan. Tambah beliau, pemborong dan peruncit terpilih dibenar menyimpan stok tambahan sebanyak 30% daripada had simpanan lesen. Inisiatif itu juga bagi memastikan rakyat tidak berhadapan masalah mendapatkan bekalan makanan serta keperluan harian pada musim bah. Kementerian Belia dan Sukan akan menggerakkan sukarelawan dalam kalangan belia dan beliawan di seluruh negara bagi membantu ketika sebarang bencana maupun kejadian banjir luar biasa pada monsun timur laut. Setakat ini, 300,000 golongan muda itu telah mendaftar secara dalam talian. Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata, sukarelawan KBS dikenalpasti Satria akan diberikan latihan dan pendedahan dalam aspek keselamatan sebelum masuk ke kawasan bencana untuk memberi bantuan. Penganjuran Sukma iaitu lebih daripada 2 bulan, sebulan lebih. Kenapa rebranding balik? Sebab sebelum ni kita panggil sukarelawan, so kita nak bagi ada nama. Kerana pada saya mereka adalah hero-hero negara yang tidak didendang. Jadi kita namakan mereka sebagai para satria kita. Main yang sama ke? Tak semestinya mereka daripada kumpulan yang sama, termasuk juga mereka yang baru mendaftar. Maksudnya mereka akan jadi sukarelawan untuk bantu banjir juga lah. Kita berikan mereka latihan, kita berikan mereka pendedahan tentang aspek keselamatan sebelum kita masuk ke kawasan-kawasan yang dilanda bencana. Dan pergerakan mereka kita akan adakan secara berstruktur dan yang terancang. Beliau menyatakannya sempena Karnival Sejahtera Prihatin Negara peringkat negeri Kedah di Sungai Petani. Tindakan guru memilih untuk bersara awal menjadi antara punca sekolah mengalami kekurangan guru bahasa walaupun pengambilan secara one-off atau sekali pengambilan dilaksanakan Kementerian Pendidikan KPM. Timbalan Menteri Pendidikan 1 Datuk Dr. Mahang Soon berkata KPM bagaimanapun sentiasa komited melaksanakan pelbagai usaha berterusan bagi mengatasi masalah kekurangan guru. Ini termasuk meletakkan satu unjuran yang betul bagi jumlah bilangan guru subjek bahasa Inggeris dan pendidikan Islam di semua pusat persekolahan. Jadi pemasuk dan saya jawab, mengikut kesesuaian keperluan, you know, unjuran akan dibuat untuk keperluan guru pada
tahun-tahun yang tertentu mengikut keperluang. Dan waktu selain daripada itu, usaha lain juga telah kita buat. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis pembukaan bilik pameran SMJK Sung Wah di Kuala Kangsar. Semangat kerja berpasukan yang baik dalam kalangan warga kerja Kementerian Komunikasi dan Multimedia KECOM menyumbang kepada pelbagai kejayaan dicapai Kementerian tahun ini. Ketua Setiausaha KECOM, Datuk Seri Muhammad Mantik berkata, berkat kerja berpasukan itu, Kementerian berjaya menjayakan pelbagai program besar termasuk penganjuran Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Semua kerjaan ini kita tidak dapat capai tanpa komitmen, tanpa apa ni teamwork ataupun kerja berpasukan yang saya sentiasa tekankan. Dan alhamdulillah kita juga telah mencapai apa ni daripada sasaran untuk 100 hari aspirasi keluarga Malaysia. Dan alhamdulillah selepas itu kita juga telah mencapai apa ni KPI yang telah ditetapkan dalam aspirasi keluarga Malaysia untuk 6 bulan daripada Januari hingga ke Jun. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas sesi town hall KSU bersama warga KKM Zon Utara di auditorium RTM Jabatan Penyiaran Kedah. Terdahulu pada sesi berkenaan, Datuk Seri Muhammad menyampaikan amanah antaranya menggariskan 7 prinsip utama yang perlu ada pada setiap warga kerja KCOM. 7 prinsip itu bekerjasama bukan bersaing, tadbir urus yang baik, kesegaran, pertahankan integriti, usaha ke arah kecemerlangan, berani untuk berubah dan bantu. Penulis lirik dan pelakon Bob Lokman yang menghidapi masalah jantung meninggal dunia di rumahnya di Kampung Pulau Kubang Kerian, Kelantan tengah hari tadi. Allahyarham Bob atau nama sebenarnya Muhammad Hakim Lokman, 58 tahun, sebelum ini hanya bergantung nyawa pada alat bantuan jantung. Allahyarham yang merupakan anak jati Kelantan dan cici ulama terkenal Tok Kenali menerima rawatan di Hospital Sultanah Bayah Alustar sejak 1 Oktober tahun lalu berikutan jantung pada bahagian atas tidak berfungsi dengan baik. Antara lirik lagu popularnya ialah Isabella, Taman Rashidah Utama, Memburu Rindu dan Rendang Tak Berbuah. Allahyarham juga aktif berlakon drama dan filem antaranya Jin Noti, Zoo dan filem terakhirnya Sekali Lagi.